Sistem permohonan lesen kenderaan komersial dalam talian dijangka akan dilaksanakan tahun ini. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fok berkata, setakat ini usaha sedang giat dijalankan bagi mencari vendor untuk membangunkan sistem tersebut. Jumlah perjawatan dalam APAD ada 380 dan ada 37 kekosongan yang sepatutnya telah diisi. Ada calon dia tetapi belum mendapat kelulusan daripada pihak JPA. Itu yang menyebabkan ada sedikit kelewatan. Beliau mengulas mengenai sebuah klip video tular memaparkan seorang pelanggan memarahi pegawai kaunter pejabat wilayah agensi pengangkutan awam darat Kelana Jaya baru-baru ini. Terdahulu, beliau melancarkan perkhidmatan bas percuma bagi pelajar sekolah terpilih daerah Jelebu dan Jempol. Sementara itu, mengulas isu kekurangan tenaga kerja agensi pengangkutan awam darat, Lok berkata pihaknya sedang menunggu kelulusan Jabatan Perkhidmatan Awam bagi mengisi kekosongan jawatan yang ada.